di dalam ingin meluahkan keluhannya, dan sandaran sebagai pelindungnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kedua orang ini diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu Talib meninggal dunia, Khadijah meninggal dunia di saat Nabi sangat memerlukan kepada keduanya. Dia beza orang itu ditinggal oleh orang yang dikasihi saat dia tidak memerlukan, atau ditinggal oleh orang yang dikasihi saat dia memerlukan. Nabi sangat memerlukan, tapi diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai pengajaran bahwasanya bergantung kepada sesiapa saja, bersandar kepada sesiapa saja, meletakkan harapan kepada sesiapa saja, bila-bila masa apa yang kita letakkan harapan padanya akan hilang, akan mati, akan habis, akan dicabut. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan hilang dan tidak akan kemana-mana, sentiasa berada dengan kita kalau kita meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hikmah kenapa dua orang ini diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada tahun yang sama, agar supaya bergantung, agar supaya ini menjadi iktibar kepada ketergantungan yang sebenar, yang kekal abadi, yang sentiasa ada bersama dengan kita, yaitu Allah, dan untuk tidak meletakkan harapan dan ketergantungan kepada sesiapapun juga daripada makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tahun itu adalah merupakan tahun yang menyebabkan Nabi semakin kuat harapannya, semakin kuat keimanannya, semakin mantap semangat dakwahnya, walaupun dalam keadaan beliau itu dari segi keadaan di sekelilingnya, beliau adalah sangat sempit dan sangat ditekan oleh orang-orang kafir Quraisy. Di saat baginda Rasulullah SAW tidak mendapat peluang untuk berdakwah di kota Mekah dan tekanan semakin kuat, maka baginda Rasulullah terpaksa melakukan hijrah. Dan hijrah ini adalah hijrah yang ketiga. Yang dua, hijrah ke Habasyah 2 kali berlaku. Yang hijrah ketiga adalah Nabi berhijrah ke negeri Taif. Negeri Taif adalah tempat yang tidak berjauhan daripada kota Mekah. Sekarang kalau pergi ke Taif 1 jam mungkin boleh sampai. Dan dikenal Taif itu adalah tempat yang agak tinggi daripada kota Mekah. Di situ terletak kubur Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, sepupu kepada baginda Rasulullah, yang awalnya adalah duduk di kota Mekah, tapi pada akhirnya berpindah ke kota Taif. Sebab berpindahnya daripada kota termulia di atas muka bumi ini adalah kerisauannya akan ketidakupayaan atau kekhawatiran tidak mampu meletakkan penghormatan kemuliaan kota Mekah, sehingga dia khawatir mendapatkan dosa yang lebih besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana perbuatan dosa itu dilakukan di kota Mekah, kota yang suci. Sebagian orang mengatakan seronok hidup di kota Mekah sebab berjiran dengan Baitullah. Memang betul. Bagi mereka yang tahu kehormatan kota Mekah, bagi mereka yang tahu kehormatan Ka'bah, bagi mereka yang tahu akan kehormatan Masjidil Haram, memang amat berjuang hidup berhampiran dengan Masjidil Haram bila mana tahu menempatkan kedudukan kehormatan Masjidil Haram. Tapi bila mana mereka tak tahu menghormati bagaimana kehormatan Masjidil Haram, tidak mampu untuk meletakkan kedudukan Baitullah, maka orang berbuat kesilapan di tanah haram adalah lebih berlipat kali ganda berbandingkan berbuat dosa di tempat yang lain. Jadi tanah suci, seperti mana ganjaran berada di Masjidil Haram, melakukan sholatnya diganjar lebih. Orang yang tidak menghormati tempat tanah suci Mekah ataupun Masjidil Haram ataupun Ka'bah, maka dosanya pun adalah lebih. Oleh ada Sayyidina Abdullah bin Abbas, karena takut tidak dapat menempatkan kehormatan kesucian Masjidil Haram dan kota Mekah, dia berpindah ke Taif dan berhijrah dan menetap di sana. Ada perbezaan cara menilai dan memandang dengan kedudukan dan ketinggian level seseorang itu akan berbeza cara penilaian satu dengan yang lain. Maka baginda Rasulullah SAW berhijrah ke negeri Taif, ke golongan yang dikenal dengan Bani Thaqif.
Dan Nabi SAW keluar secara sembunyi-sembunyi dan mengajak kepada mereka orang-orang Taif untuk beriman kepada baginda Rasulullah atau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak tawaran yang ditawarkan oleh Nabi, aku nak menyampaikan kepada kamu akan tawaran yang kalau kamu terima, itu yang aku harapkan. Tapi kalau kamu tidak terima, tak mengapa juga. Yakni Nabi tidak menuntut apa-apa daripada mereka kecuali hanya iman sahaja. Kalau mereka tak mau, okey, tak apa. Tapi jangan war-warkan kedatangan dan tujuan aku datang kepada kamu. Maka Nabi masuk di sebuah tempat dan bertemu dengan pembesar-pembesar di situ. Nabi menyampaikan, ternyata apa yang disampaikan oleh Nabi itu ditolak. Yang pada akhirnya apa yang dipesankan oleh Nabi untuk tidak diwar-warkan kedatangan Nabi, bukan hanya diwar-warkan kepada antara mereka, bahkan diwar-warkan kepada satu kampung Bani Thaqif. Maka mereka semua, yang laki-laki, yang perempuan, kanak-kanak, semua keluar dan berdiri sepanjang perjalanan kampung Taif untuk menghalau Nabi keluar. Sepanjang jalan itu sampai main gate nak masuk ke Taif, mereka berdiri untuk melontari kepada Nabi SAW sampai keluar daripada main gate itu. Sepanjang Nabi berjalan, sepanjang itu lontaran batu adalah mengarah daripada banyak halak, daripada kanan dan kiri, melontari kepada Nabi sampai Nabi keluar. Wahakala keluarnya baginda Rasulullah SAW bersama Zaid bin Harithah, yang pada waktu itu adalah sebagai teman kepada baginda Rasulullah yang menemani berhijrah, adalah mendapati sikap yang tidak baik, bahkan sikap yang tidak sopan, bahkan sikap yang terhina, melayan kepada Nabi SAW dengan layanan yang begitu tidak bermoral dan tidak berpik kemanusiaan. Nabi SAW kemudian terus keluar daripada kota Taif. Saya ingat semua kita tahu cerita kisah Taif. Tapi apa yang menarik daripada kisah Taif itu adalah bukan menjadi pematah semangat kepada Nabi untuk berdakwah. Walaupun cabaran yang dihadapi oleh Nabi itu bila mana dialami oleh orang lain, oleh orang itu give-up, putus asa, tapi tidak kepada Nabi SAW. Mana-mana pendakwah, bila mana mengkaji cara berdakwahnya Rasulullah, maka akan menyadari setinggi dan semulia dan seagung mana pengorbanan beliau, dan sekecil apa yang kita sudah buat untuk berdakwah di jalan Nabi SAW. Walaupun orang tengok kita berjuang banyak, walaupun orang membesarkan perjuangan kita berdakwah, kecil nak dibandingkan dengan perjuangan Nabi SAW, agar supaya para pendakwah yang berdakwah ini tidak melihat aku sudah berjaya di dalam berdakwah. Tunggu dulu. Orang yang berdakwah, ulung kita adalah dalam berdakwahnya itu sentiasa mempunyai semangat dan tidak pernah give up ataupun merasa dirinya sudah berjaya dalam berdakwah. Walihada baginda Rasulullah SAW tidak pernah putus asa untuk berdakwah, walaupun disakiti, walaupun diperangi, walaupun diganggu, walaupun. Sebab tujuannya hidup untuk berdakwah. Tiada hidup tanpa dakwah. Bagi Nabi SAW. Walihada baginda Rasulullah SAW ketika beliau keluar daripada Taif dan berteduh di bawah sebuah pokok, nampak seorang bernama Utbah bin Rabi'ah, yang dia adalah salah seorang daripada Quraisy juga. Nampak Rasulullah betul di bawah pokok dengan darah yang muncul daripada tubuh badannya, dan bajunya itu adalah nampak merah daripada kesan darah yang dialami oleh Nabi SAW. Utbah bin Rabi'ah yang kenal kalau itu adalah Rasulullah, timbul rasa belas kasihan, maka dia menghantarkan anggur diberikan kepada seorang
bernama Adas, hamba sahaya kepada Utbah bin Rabi'ah. Mengatakan, ya Adas, bawa korma ini berikan kepada orang yang berteduh di bawah pokok itu. Sementara Zaid bin Harithah mengelap atau membersihkan darah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kemudian Adas ketika membawa korma itu, dan saat Nabi berteduh di bawah pokok itu, Adas ketika dalam berjalan daripada tempat rumah Utbah bin Rabi'ah menuju kepada Nabi untuk membawa korma, untuk membawa anggur, Nabi SAW pada waktu itu yang berada di bawah pokok itu sedang berdoa kepada Allah. Isi doanya adalah, ya Allah, aku mengadu kepadamu akan kelemahan kekuatan aku dan sedikitnya upaya aku. So, dalam keadaan beliau itu berdakwah, diusir, disakiti, Nabi tidak mengatakan, ya Allah, kau suruh aku pergi ke Taif, aku dah pergi Taif, dihalau oleh mereka, macam mana kau suruh aku nak pergi mereka untuk halau aku? Dia tak kata macam itu. Dia rujuk kepada dirinya sendiri. Dia tengok kelemahan diri sendiri dan kesempurnaan Allah. Dia tengok kekurangan yang ada pada dirinya dan kelengkapan Allah. Dia tak pernah berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia ini, wa khuliqal insanu, apa itu? Innal insana khuliqa halu'a. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal insana khuliqa halu'a. Manusia yang diciptakan oleh Allah dengan sifat halu'. Apa itu halu'? Idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illa al-musallin. Idza massahu syarru jazu'a, bila mana tertimpa musibah dia gelisah, dia protes, dia tidak rida bila mana terkena musibah. Wa idza massahu al-khairu, bila mana terkena kenikmatan, kebaikan, manu'a, dia kedekut. Yani kalau ada kebaikan, kalau ada perkara musibah, dia pun gelisah, ya Allah, macam mana aku ini, aku dah menyembah kepada Engkau, aku dah beristighfar banyak, aku dah salat hajat dan buat doa selamat, masih juga tak sembuh-sembuh penyakit. Ya Allah, aku dah interview 4-5 kali tempat, tak datang juga kerja. Ya Allah, aku bekerja berkali-kali